Okay right. Okay saya akan mulakan. 2.1 had dan hubungannya dengan pembezaan. Okay. Had dan hubungannya dengan pembezaan. Had merupakan konsep asas dalam operasi pembezaan seperti halaju. V suatu objek pada masa T yang disebut sebagai halaju seketika. Misalnya semasa pemanduan Bacaan pada meter laju kenderaan anda menunjukkan halaju 80 km/j. Apakah yang dimaksudkan dengan bacaan halaju 80 km/j pada meter laju itu? Bagaimanakah nilai 80 km/j ini diperoleh? Dengan kaedah HAT kita boleh menentukan nilai tersebut melalui nilai penghampiran. Okey. Alright, tak apa. Dengar je dulu. Aktiviti penerokaan yang pertama. Ha, sepatutnya kalau kamu di sekolah, kamu kena buatlah dalam berkumpulan. Tujuan dia adalah meneroka had suatu fungsi apabila pemboleh ubahnya menghampiri sifar. Okey. Langkah dia. Pertimbangkan fungsi fx sama dengan x kuasa 2 tambah 3x bahagi x. Dengan domainnya ialah set semua nombor ternyata. R kecuali sifar. Okey, so di sini kamu dah belajar tajuk fungsi, betul? Betul. betul. Okey. Alright, bayangkan ini adalah fungsi. Okey, seterusnya dia kata, domainnya ialah set nombor nyata. R ni bermaksud real number eh, real number. So real number ni dia boleh jadi apa-apa nombor kecuali dia kata dekat sini kecuali apa sifar okey bila saya bagi kamu fungsi contoh eh ah uh, yang ni apabila saya bagi nilai x sama dengan 1 bagaimana kamu nak dapat f1 Ah, uh, ingat lagi tak tukarkan x dengan 1 Ha, tukarkan X dengan 1. So, di sini kalau saya buat penggantian 1, 1 kuasa 2 tambah 3 darab 1 bahagi 1. Saya akan dapat 1 tambah 3 bahagi 1. Selesaikan kamu dapat 4. Itu fungsi. Eh? Right. Tetapi dalam aktiviti ini, dia kata tentukan nilai bagi F sifar. F sifar. Jadi, Fungsi kamu faham kalau saya kata F sifar, kita buat penggantian sifar. Betul? Betul. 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 Okay. Betul. So, kita cuba cuba buat penggantian sifar. F sifar sama dengan sifar kuasa 2 tambah 3 darab sifar bahagi sifar. Okey. Di mana atas kita akan dapat sifar, bawah pun akan dapat sifar. Sifar bahagi sifar. Okay, kalau kamu tekan dalam calculator pun akan keluarkan maklumat mad error. Eh? Ha mad error, betul? Dapat tak mad error? Betul. Betul. Uh, so, di situ so, keadaan mad error adalah kita tak dapat jawapan. Ha, macam tadi F1 kita dapat 4, tapi untuk f sifar kita dapat mad error. So, haulah, sorry masih kena cyber copy pula. Kejap eh, sorry. Okay. So, di sini bila kita dapat mad error. Okay, sekejap. Mad error. Mad error. Kita tak nak situasi ni. Dalam matematik tak nak ada situasi mad error. Maksudnya bila kita gantikan nilai, mesti kita nak dapatkan satu nilailah. Maksudnya F 5 ni mungkin dapat 5 ke, dapat 6 ke, dapat 7. Okay. So, dia kata... Salin dan lengkapkan jadual di bawah bagi fungsi fx sama dengan x kuasa 2 tambah 3x bagi x apabila x menghampiri sifar dari arah kiri dan arah kanan. Okey, apa maksud dari arah kiri dan dari arah kanan? Ah, ha, ni, kamu tengok dalam jadual ni, dalam jadual ini adalah dari arah kiri. Okey, ini adalah dari arah kiri. Ini adalah dari arah kanan. Okey? Alright. So, kamu ambil kalkulator. Kita cuba buat sama-sama. Bagaimana kalau kita buat penggantian nilai X negatif 0.1 ataupun negatif 0.1. So, kita akan dapat negatif 0.1 kuasa 2 Tambah 3 dalam kurungan negatif 0.1. Bawah dia kita akan dapat negatif 0.1. So, di sini kamu akan dapat nilai 3.1. Okay? Alright. So, kalau saya gantikan negatif 0.001 ni. Ha, Sekejap. Negatif 0.001 uh, kuasa 2. Negatif kosong kosong satu kuasa dua. Kamu buat sama-sama dengan saya eh. tekan kalkulator. Ha. Negatif kosong poin kosong satu. Okey. Bahagi negatif kosong satu. Okey. Di sini kamu dapat berapa ni? Yang ni dapat tiga satu ke tadi? Dapat. Dapat. Dapat dua poin sembilan. Yang ni 2.9 So ni saya tadi Yang ni 2.9 eh Ni 2.9 Okay Kalau yang ni kita akan dapat 2.9 okay. So kita dah boleh agak Kalau awak tekan kalkulator lagi Yang ini kamu akan dapat 2.999 Sini kamu akan dapat 2.999 Okay Nilai ni dari arah kiri. Okey. Daripada negatif 0.1, dia tukar sini, dia tukar sini, dia tukar sini. Nilai dia makin lama makin ke kecil. Okey. So makin kecil, 2.9, 2.99, 2.99, 2.99. Okey. Biarkan dulu. Kita tengok daripada belah kanan. So kalau daripada belah kanan, 0.1 kuasa 2 Tambah 3 darab 0.1 bahagi 0.1. Okey, kamu akan dapat sini 3.1. Okey, so kalau kamu kira yang sebelah dia, kamu akan dapat 3.01 seterusnya 3.001 seterusnya 3.0001. Okey. Nilai yang saya baru tulis ni semua daripada belah kanan. Okey daripada belah kanan. Jadi apa kesimpulan kita boleh buat untuk nilai dekat tengah ni? Ha agak-agak berapa? Daripada belah kiri 2.9 2.9 2.9 2.9 dia menghampiri nilai bulat berapa? Ha tiga. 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 Daripada belah kiri. Tiga. Daripada belah kanan Tiga. Tiga juga. Ha, tiga. Sama juga. Yeah. Dia menghampiri tiga. tiga. So, jawapan dekat sini. Okay. Bila kita buat penggantian, kita dapat main error. Tetapi sebenarnya dia menghampiri tiga. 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 Yeah. Okay. Faham? Ha. Bila Aha. kita kata had, bila kita kata had, nilai dia adalah menghampiri daripada sebelah kiri dan juga daripada sebelah kanan. Ha, itu maksud dia. Okey? Ha. Ya. Saya teruskan. Ha, yang ni sebenarnya dia dah tunjukkan untuk kamu. Hasil daripada aktiviti penerokaan 1 didapati bahawa nilai bagi F sifar tidak dapat ditentukan kerana menghasilkan suatu bentuk tak tentu iaitu kosong bahagi kosong. Sifar bagi kosong sifar. Oleh sebab hat tidak dapat ditentukan secara penggantian langsung Maka nilai bagi had X kuasa 2 tambah 3X bagi X boleh ditentukan seperti yang ditunjukkan dalam jadual dan rajah yang berikut. Okey, maksudnya ini daripada sebelah kiri, ini daripada sebelah kanan. Okey, kedua-duanya menghampiri nilai 3. Tetapi kalau buat penggantian X sama dengan sifar, kita takkan dapat nilai 3. Okey. Berdasarkan jadual dan raja di atas, apabila nilai x semakin menghampiri sifar, sama ada dari arah kiri atau kanan, nilai fx menghampiri 3. Jadi, apabila x menghampiri sifar dari salah satu arah, fungsi fx, x kuasa 2 tambah 3x menghampiri, sorry, bagi x menghampiri 3. Iaitu, apabila x menghampiri kosong, x kuasa 2 tambah 3x bahagi x menghampiri tiga. Nilai tiga, nilai tiga disebut sebagai had bagi x kuasa dua tambah tiga x bagi x apabila x menghampiri sifar. Maksudnya dia nak mengatakan apabila x menghampiri sifar, x kuasa dua tambah tiga x bagi x menghampiri tiga. Okay? Right. Ha, tak apa. Kita tengok seterusnya. Secara amnya, apabila X menghampiri A dengan keadaan X tidak sama nilai dengan A, had bagi Fx ialah L dan ditulis sebagai had X menghampiri A, Fx sama dengan L. Okey, tak apa, tengok dulu. Cara-cara untuk menentukan had X menghampiri A, Fx dengan A adalah real number adalah seperti yang berikut. Tentukan nilai hat fx dengan menggantikan eh, dia kata menggantikan nilai x sama dengan a secara langsung ke dalam fungsi fx. Jika f awak gantikan nilai a awak dapat eh, sifar bahagi sifar ah, maksudnya awak dapat tak sama dengan kosong bahagi kosong ni, maka nilai had telah diperoleh iaitu had fx sama dengan fa. Okey, biar dulu. Yang seterusnya, kalau kamu dapat, buat penggantian dia jadi sifar bahagi sifar. Eh, dia jadi sifar bahagi sifar. Kena buat cara tentukan had dengan cara pertama, pemfaktoran atau yang kedua, merasionalkan pengangka atau penyebut fungsi itu. Okey. So, ini adalah kaedah menentukan had. Ha, suka saya buat kesimpulan, bagi had kaedah yang pertama mesti buat penggantian. Penggantian. Kalau penggantian kamu dapat satu nilai, contoh dua ke tiga ke negatif satu ke negatif dua, itulah nilai hadnya. Okey? Kalau kamu buat penggantian, eh, kalau kamu buat penggantian, kamu dapat sifar bagi sifar. Kes yang kedua ni. Kaedah dia tak boleh penggantian. Mesti buat pemfaktoran dulu. Lepas tu rasionalkan pengangka atau penyebut fungsi tu baru boleh buat penggantian. Okay. baik. Right. So, saya tunjuk contoh. Tentukan nilai had bagi setiap fungsi yang berikut. Okay. Sekejap. Saya ambil warna uh, putih. Ada eh, kuning lah. kuning. Okay. Kecil sangat. Sekejap eh. Okey, soalan yang pertama. Dia beritahu tentukan nilai had bagi setiap fungsi berikut bagi had x menghampiri 4, 3 tolak set x per x tambah 2. Okey. Jadi untuk soalan yang pertama ni, soalan yang pertama kan saya kata kaedah dia mesti buat penggantian dulu. Okey, kita congaklah contoh. Ini kalau saya ganti 4, sini saya ganti 4. Set 4 dapat berapa? 2 2 okey so dia akan jadi 3 tolak 2 bahagi 4 tambah 2 3 tolak 2 berapa 1 4 tambah 2 berapa 6 6 okey so dah dapat jawapan ke belum Jawapan ke belum dah dah, dah. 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 maksudnya bila saya kata Enam. dapat jawapan tu penggantian dia bukan dapat sifar bagi sifar. Ha, tak dapat macam ni, ha, cantik lah. Inilah jawapan dia. Ini adalah had X menghampiri tempat. Okay? Faham ni? Faham. Faham. Okay. Faham. Right. B. B. So, had X menghampiri satu. X kuasa dua tolak satu bahagi X tolak satu. Okay, katakan kita nak juga buat penggantian dulu. Ya, memang patut buat penggantian pun. Eh? So, katakanlah kita buat penggantian. 1 kuasa 2 tolak 1 bahagi 1 tolak 1. 1 kuasa 2 berapa? 1. 1 tolak 1? Kosong. Kosong. Ah, so sifar bahagi sifar kan? Ya. Yeah. Okay. yeah. So, bila dapat jawapan ni boleh ke tak boleh? Uh, ah, ah, lah. tak boleh. Kita tak nak macam ni. So, kaedah ni salah lah. Kita kena tukar kaedah. Kaedah dia adalah, okay, saya ingatkan Betul. balik. Ha, ni. Kaedah dia adalah kita kena buat sama ada pemfaktoran atau merasionalkan pengangka atau penyebut itu. Okay. Ah, ha, right. So, kaedah pertama dia kata pemfaktoran. X kuasa 2 tolak 1. Ha, ni. Ni. X kuasa 2 tolak 1 Kita boleh faktor sebenarnya Jadi apa? X kuasa 1 Okey pandai X tolak 1 per darab dengan X tambah 1 So saya salin balik X tolak 1 X tambah 1 Okey Bahagikan dengan X tolak 1 Apa yang sama kat sini? X satu. satu. Ya, yeah. ok bagus. So kamu boleh potong lah sebab benda ni sama. Yang tinggal adalah X tambah satu baru kita buat penggantian. Ok, penggantian satu tambah satu jadi berapa? Dua. Dua. Alright. Ha. See? Ha. Itulah kaedah dia. Boleh faham? Oh, okay. Okay. Okay, terus. Right. C. Yang ini pun sama. Kita buat penggantian dulu. Had X menghampiri sifar. Set X tambah 1 tolak 1 per X. So kalau saya buat penggantian. Sifar tambah 1 tolak 1 bahagi sifar. So dia akan jadi set 1. 1. 1 tolak 1. Sifar. Ha, sifar bahagi sifar boleh? Alright. Ah, ah. So bila tak boleh kita kena guna kaedah lain. Alright. Tapi untuk yang ini kita tak boleh buat pemfaktoran. Eh? Ah saya ingatkan lagi sekali. Kalau tak boleh pemfaktoran, kita tengok yang seterusnya adalah merasionalkan pengangka atau penyebut. Okay, So di sini disebabkan ada sed dia melib dia melibatkan conjugate eh. Ah conjugate. Conjugate bahasa Melayu apa? Konjugat. Konjugat. Alright. So, di sini had X menghampiri kosong. Set X tambah 1 tolak 1. Okay. Kita kena darabkan dengan konjugat dia. So, set X tambah 1. Sini akan jadi tambah 1. Per set X tambah 1 tambah 1. Okay. Ha, so, macam mana saya dapat konjugat dia? Kamu kena ingatlah. Ni, kalau yang ada punca kuasa ni, disebabkan sini tonak, maka dia punya konjugat set X tambah 1, tambah 1. Okay? Alright, macam tu. So, di sini, bila saya darabkan, dia akan ada di X menghampiri sifar. Okay, set darab set, hilanglah. Yang tinggal adalah X tambah 1. Disebabkan dia konjugat, konjugat lah. Saya biasa konjugat. Disebabkan conjugate, maka negatif 1 darab 1 jadi tolak 1. Per X dalam kurungan set X tambah 1 tambah 1. Okay. So di sini X tambah 1 tolak 1 bahagian atas dia akan jadi apa? 1 eh. 1 ke X? X. Ah, sebab 1 tolak 1 apa yang tinggal adalah X per X dalam kurungan set X tambah 1 tambah 1. Okay. Alright, saya pisahkan sikit. So, di sini bahagian atas ada X. Bawah pun ada apa? X. Okay. X. Kita boleh potong. Okay. So, bila potong, yang tinggal bahagian bawah adalah set X tambah 1. So, saya buat penggantian. Dia akan jadi 1 per set 0 tambah 1 tambah 1. Okay. So, di sini set 0 tambah 1 akan jadi 1 tambah 1. Selesaikan 1 per 2. Okay. Alright. Nah, itu kaedah dia. Bagaimana nak menentukan had. Ingat eh, had ni bukan maksud x itu adalah kosong tak. Konsep yang kamu kena ingat adalah menghampiri. Ha, perkataan dia menghampiri. Okey, x menghampiri 4, x menghampiri 1, x menghampiri kosong. Okey, alright. So selesai contoh yang pertama. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Rajah di sebelah menunjukkan sebahagian daripada graf fx sama dengan x kuasa 4 tolak x kuasa 2 bahagi x kuasa 2 di mana dia kata x tidak sama dengan kosong. Ha, kenapa dia kata x tak sama dengan kosong ni? Ha, sebab apabila kita buat penggantian sifar dengan sifar nilai dia adalah tak tak tentu. Eh? Ha, nilai dia adalah tak tentu. So berdasarkan graf cari f sifar. Okay, dia kata berdasarkan graf. Saya besarkan graf. Okay. Apa yang kita nampak dekat sini, warna pink dia punya graf ni, tapi apabila dia melalui kosong, ha, dia buat bulat, lepas tu tak diisi. Betul? Betul. Betul. Bulat tak diisi. Maksudnya kalau kita buat penggantian, nilai dia tak tentu. Tapi sebenarnya graf dia, kalau menghampiri daripada sebelah kiri, menghampiri daripada sebelah kanan, berapa jawapan dia? Hmm. Ah, berapa jawapan ni? Negatif, negatif, negatif satu. Ah, negatif satu. satu. Tapi itu kalau dia minta had. Yang ni dia minta penggantian saja. eh. Ah, yang ni penggantian je. So, jawapan dia adalah untuk A, F, Sifa adalah tak tentu ataupun tidak tertakrif lah. Asyik tak tentu dia. Tidak tertakrif. Okay. Beza eh kalau dia kata dia nak had X menghampiri sifar. Ha, ini yang saya cakap untuk soalan B lah. Had X menghampiri sifar F X. Ha, ini baru kita tengok graf tadi. Graf dia pergi kepada berapa kalau daripada sebelah kiri dengan sebelah kanan ni? Negatif 1. Ha, jawapan negatif. dia adalah negatif 1. Jelas? Jelas. Okay. Alright. C had x menghampiri 2 fx. Okay, kita tengoklah. Untuk nilai 2, ah dia dah bagi tahu kat sini. Berapa jawapan dia? 3. 3. Ah maksudnya daripada sebelah kiri, daripada sebelah kanan, kedua-duanya menghampiri nilai 3. Eh? So had x menghampiri 2 fx kita akan dapat 3. Okey, jelas? Jelas. Alhamdulillah. Okey. So, kalau jelas, ah, okey. Latihan kendiri 2.1. Saya tak banyak sangat ni. Tak boleh 30 minit. Aa, talk to your teachers. Please reach out if you have any question or concern. Okay. boleh tak saya biarkan awak cuba buat dulu? Boleh. Cikgu, kasi saya. Cikgu, kak cikgu, kak cikgu gua ajarlah dia sangat, boleh. cikgu. Uh, Laju. Saya tak faham contoh. Uh, yang tiga contoh awal tadi saya tak, tak faham. Ah, yang mana yang tak faham? Yang ni? Uh, sebelum yang nombor tiga. Warna ya, pink ni? ni? Ha. Tak oh, tak faham. saya yang, yang C cikgu. Oh, yang C awak tak faham? Okey, tak apa. Saya boleh terangkan balik. Okey, tak apa. Mana yang nak dengar, boleh dengar. Mana yang Uh, rasa dah confident boleh sambung latihan ke diri. Kamu buat atas kertas lain dulu eh. Uh, nanti saya bagi modul, modul tu dah lengkap. Kamu buat dalam modul saja. Ha, uh, yang ni kiranya kamu ni lah. Sekejap eh. Okay, saya padam dulu. Hmm. Uh, si uh, tak faham. Sekejap. Okay, right. Saya terangkan balik soalan C. Tentukan nilai hat bagi setiap fungsi yang berikut. Okay, bagi soalan C, kamu tengok dekat sini, kita ada, ah, ni saya tulis, kita ada set. Bila ada set, kita tak boleh, okay saya tulis, tak boleh guna pemfaktoran. Okay bila tak boleh guna pemfaktoran, kaedah dia adalah ha ni. Merasionalkan peng. Ya. Yeah. Kak kata dia nak pen marker warna hitam cikgu sebab dia macam silau sikit dah kalau tengok. Oh <laughs> dia tak nak warna biru. Satu satu. Ayah Hakim ni dia sangat prihatin dah. Aiman oh, tak lah. Ayah Hakim ni dia sangat prihatin lah. Ayah Hakim ni dia sangat prihatin lah. Ayah Hakim lah. Ayah Hakim ni dia prihatin ini ni, bukan kelas Dr. Love eh. Minta maaf eh. <laughs> okay. Alright. <laughs> ah, saya <laughs> mohon hitam dah. Saya ulang lagi sekali. Okay. Apabila set Ini set. Ah, nampak? Boleh? Nampak cikgu nampak. Tengah cikgu. cikgu. Eh, ah, kalau cert. Nampak, cikgu. tak boleh. Guna. Pemfaktoran Okey, tak boleh guna pemfaktoran. Okey. Kaedah dia adalah ha ni, nombor dua iaitu merasionalkan pengangka atau penyebut. Okey, merasionalkan pengangka atau penyebut. Okey. Jadi, untuk set untuk set, ingat eh nak rasionalkan dia nak rasional sekejap. nak rasional okey kaedah dia adalah uh, darabkan darabkan dengan konjugat okey konjugat bahasa Melayu okey tu kaedah dia so bagaimana kita nak buat c Hat x menghampiri kosong set x tambah 1 tolak 1 per x okey Ingat eh, kalau konjugit, bila hubungan hubungan uh, hubungan pula maksudnya tengah-tengah ni -tengah tolak conjugate mesti set x tambah 1 tambah 1 ha, maksudnya benda ni dengan ni sama tapi simbol dia berubah daripada negatif dia jadi positif Ah, ha, ni conjugate memang kena tahu boleh tak ni? boleh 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 Ah ha. ha, ni Bukul. memang kena ingat eh conjugate ni untuk atas dia cikgu conjugate ni tengok kedudukan dia dia um, macam mana konjugat ni kalau ada set kita nak rasionalkan dia mesti pakai konjugat ah, macam tu ah tu kaedahlah so, kalau kita set dekat bawah buat yang bawahlah ah bu bukan buat yang kat bawah maksudnya mesti darab dengan konjugat lah which is konjugat tu mesti wujud sebelah atas dengan bawah ah, macam tu Faham tak? Maksudnya tak kisahlah kalau awak kata macam ni kan X per set X tambah 1 tolak 1. Ha, sama juga. Mesti darabkan macam ni juga. Ha, okay. Boleh? Boleh. Okay, right. okey. Okay, seterusnya. Bila kita darabkan dengan konjugit, ni set darab set hapus. Faham tak? Bukan hapus lah maksudnya sebab dia kuasa 2. Jelah, ha, saya tunjuk Ini kamu dah lupa sebenarnya ni. So, dia akan jadi macam ni. Set X tambah 1 kuasa 2. Ha. Okay, so ini darabkan dengan yang sana. Dia akan jadi tambah set X tambah 1. Okay, ini darab ini. Dia akan jadi negatif set X tambah 1. Ini darabkan dengan yang ini dia akan jadi negatif 1 sebab negatif 1 darab 1 so bahagian bawah dia akan jadi x dalam kurungan set x tambah 1 tambah 1 Okey, kamu tak darabkan dalam pun tak apa bahagian bawah ni biarkan dulu Okey, seterusnya apabila punca kuasa atau set jumpa kuasa 2 kan uh, cancel each other ini faham tak? Faham. Um. Faham. Faham eh? Faham. Um. Okay, so hat um. X menghampiri kosong, dia akan jadi atas ni X tambah satu. Yang ini, uh, dengan yang ni kan benda yang sama. So, apa dia buat? Tolak. Dia uh, cancel each other lah. Hilang lah. Okay. Okey okey. So bahagian belakang adalah tolak 1 per x dalam kurungan set x tambah 1 tambah 1. Okey. So kita selesaikan tambah 1 tolak 1 hapuslah. 1 tolak 1 habis. Jadi bahagian atas yang tinggal adalah x, x per x set x tambah 1 tambah 1. Okey. Atas ada X. Bawah ada X. Boleh potong lagi. Eh? Yang tinggal adalah 1 per set X tambah 1 tambah 1. Okey. So, sama dengan baru kamu boleh buat penggantian. Bila dah habis hilang all the set semua-semua ni, baru kita boleh buat penggantian. Maka set saya gantikan tempat X dengan kosong, dia akan jadi 1 per set kosong tambah 1 tambah 1. So, sini akan jadi 1 per 1 tambah 1. Selesaikan 1 per 2. Boleh? Oh, boleh-boleh. Ha. Okay. Alright. Saya harap faham eh. Ha, kalau tak faham tak apa. Ha, saya memang cadang insyaAllah saya akan ada sesi kelas tambahan lah. Satu, satu kelas tambahan di mana saya akan selesaikan latihan kendiri 2.1 dengan 2.2 dengan kamu.